selamat kembali ke episod 2 siri video Asas Pangkalan Data. Dalam kehidupan sebenar, anda akan melihat bahawa semua perkara adalah saling berkait. Sebagai contoh, anda boleh menemui produk yang sama yang boleh didapati di semua pasaraya. Tapi ada juga jenama tertentu yang hanya boleh dibeli di pasaraya tertentu. Setiap seorang daripada kita boleh mempunyai satu nombor kad pengenalan sahaja. Dan dengan nombor kad pengenalan itu, kita boleh mendaftar seberapa banyak nombor mudah alih telefon yang kita mahu. Banyak alamat yang berbeza boleh mempunyai poskod yang sama, tetapi setiap negara hanya boleh mempunyai satu kod negara telefon tertentu atau alamat domain laman web sahaja. Dalam kehidupan sebenar, hubungan antara perkara-perkara yang berbeza boleh wujud dalam bentuk yang berbeza. Sesetengah perkara seperti anda dan nombor kad pengenalan anda wujud dalam hubungan satu dengan satu. Sementara yang lain seperti poskod untuk alamat boleh wujud dalam hubungan satu dengan banyak. Oleh kerana entiti mewakili objek kehidupan sebenar, jadi hubungan antara entiti yang lain pun sama seperti objek kehidupan sebenar, iaitu terdapat pelbagai jenis hubungan yang berlainan. Hubungan antara entiti dikenali sebagai cardinality. Cardinality boleh diwakili oleh sesuatu yang disebut sebagai notasi Crowfoot seperti yang terpapar. Walau bagaimanapun, untuk memudahkan pemahaman konsep ini, kita hanya akan meletakkan nombor pada garis hubungan untuk menunjukkan cardinality hubungan tersebut. Terdapat 3 jenis cardinality. Yang pertama ialah hubungan satu dengan satu. Setiap entiti hanya boleh berinteraksi dengan satu entiti lain sekali sahaja. Sebagai contoh, anda dan nombor kad pengenalan anda, setiap daripada kita hanya boleh mempunyai satu nombor kad pengenalan. Setiap sekolah hanya boleh mempunyai seorang pengetua. Setiap kelas hanya boleh mempunyai seorang guru kelas. Setiap manusia hanya boleh mempunyai seorang ibu kandung. Jenis cardinality yang kedua ialah hubungan satu dengan M atau satu dengan ramai. Seorang bapa boleh mempunyai ramai anak. Satu kelas boleh mempunyai ramai murid. Satu sekolah boleh mempunyai banyak kelas. Satu orang boleh memiliki banyak nombor telefon. Cardinality yang ketiga mempunyai konsep yang sedikit rumit, iaitu hubungan banyak dengan banyak ataupun dikenali sebagai hubungan M dengan N. Sebagai contoh, ramai murid boleh diajar oleh ramai guru dan ramai guru boleh mengajar ramai murid. Banyak kereta boleh dimiliki oleh ramai orang dan ramai orang boleh memiliki banyak kereta. Banyak buku boleh ditulis oleh ramai penulis dan ramai penulis boleh menulis banyak buku. ERD yang lengkap perlu mempunyai cardinality, entity, attribute dan hubungannya. Terdapat 6 langkah untuk membina sebuah ERD. Jom kita cuba membina ERD untuk masalah berikut. Ini adalah pernyataan masalah yang perlu diselesaikan. Langkah pertama, kenal pasti entiti. Bagaimanakah kita tahu jika ada satu entiti dalam kenyataan tadi? Entiti biasanya melibatkan sekurang-kurangnya 2 atau lebih rekod. Di sini, entiti itu adalah jabatan, projek, pekerja dan penyelia. Langkah kedua, kenal pasti hubungan antara entiti. Kita boleh mengenal pasti perkara ini dengan meletakkan entiti dalam sebuah matriks dan cuba carikan hubungan antara entiti. Langkah tiga, kita dah pun mengenal pasti entiti dan hubungan. Sekarang kita boleh membina ERD yang mudah. Langkah yang keempat, tentukan cardinality dan juga kunci primer untuk pernyataan masalah tadi dan tambahkannya kepada ERD yang telah dibina. Langkah kelima, cari semua atribut lain yang diperlukan dan masukkannya ke dalam ERD. Akhir sekali, periksa ERD anda dengan menggunakan pernyataan masalah tadi. Pastikan anda telah memasukkan semua maklumat ke dalam ERD anda. Mudah kan? Jadi, dalam video ini, kita sudah belajar tentang hubungan antara entiti dan cara membina ERD. Okey, jom kita cuba membina ERD untuk pernyataan masalah seterusnya. Ini adalah pernyataan masalah untuk SMK Arus. Bolehkah anda membuat ERD untuk pernyataan masalah ini? Apabila sudah selesai, gunakan ERD ini sebagai panduan untuk membina ERD pangkalan data sistem maklumat sekolah anda. Sehingga bertemu di video seterusnya, selamat mencuba!